Penyerang skuad projek 2016 Syahril Saabah meledak 2 gol untuk membantu Malaysia layak ke penentuan tempat ketiga keempat Piala Sultan Johor. Malaysia menewaskan Pakistan 3-1 pada aksi terakhir peringkat round robin. Skuad projek 2016 terlalu hebat untuk Pakistan di Stadium Hoki Taman Daya Johor Bahru. The Young Warriors yang hanya perlu seri bermula garang sejak permainan bermula. Tuan rumah meledak 2 gol hanya dalam tempoh 5 minit pertama. Bermula dengan jaringan Syahril Saabah minit keempat. Diikuti Najmi Fariza Jazlan seminit kemudian. Malaysia berpeluang melebar kedudukan minit 13 namun Firdaus Omar tidak sedia membuat lantunan. Pakistan cuba mencabar namun sukar masuk dalam kawasan di negara. Selepas rehat, Pakistan melancarkan serangan bertali arus dan berjaya raih pukulan sudut penalti. Namun bukan mudah menewaskan penjaga gol negara Muhammad Rizwan Azmi. Malaysia menggunakan peluang itu melancarkan serangan balas pantas dan Syahril bijak menggunakan river stick untuk gol ketiga negara minit 61. Pakistan tidak mengaku kalah dan berjaya raih gol sagu hati menerusi Abu Mahmud 2 minit sebelum siren penamat dibunyikan. Tamat saingan, Malaysia memintas Pakistan di tangga ketiga saingan Robin hasil kelebihan gol. Keputusan muktamad, Malaysia 3, Pakistan 1.